Ada satu orang, dia berbisnes, dia buka kedai makan. Asal dia duduk Kedah, ni cerita benar ni. Kemudian dia dapatlah sikit duit investment daripada kawan-kawan. Berapa dapat? RM120,000. Marilah ke Kuala Lumpur buka restoran. Restoran tuan-tuan buka dengan mahal, sewa dengan mahal. 3-4 bulan lepas tu macam kata orang bungkuih tuan-tuan. Nak tanya, kawan tu buat bisnes dah? Ya, dia buat bisnes. Tapi sebenarnya dia tidak set up. Satunya dia tak set up mindset dia. Yang kedua dia tak buat research. Ketiga data pun tak ada. Dia pun tak tahu berapa orang customer nak mari kat dia. Dia hanya buka dengan berkeyakinan tawakal tu Allah. Ini masalah tuan-tuan. Walaupun nak buka bisnes tapi tak ada mindset, lagi teruk. Ada orang dia tak buka bisnes tapi mindset dia tetap bisnes. Saya jumpa rakan-rakan baru ni. Depa buat apa? Depa parking nama mereka untuk majukan satu syarikat namanya Kowe. Kalau tuan-tuan pernah dengar Kowe lah. Yang buat Kowe ni siapa dia? Bekas engineer. Yang startup Kowe ni di Malaysia siapa dia? Bekas pegawai bank di RHB. Saya tanya abang macam mana boleh start? Engineer tu kata, saya ni ustaz tak boleh kerja dengan orang. Saya pening. Saya nampak Kowe. Kowe baru buka. Saya pergi tengok pengurusan Kowe. Ending di Kowe adalah daripada orang Korea. Lepas tu bukan lagi orang Malaysia. Dia punya ruang untuk fight sama. Cina, India, Melayu boleh fight. Setengah company, bila dah ending ataupun awal yang masuk tu diserah kepada satu bangsa, biasanya bangsa tu tak akan bagi orang lain masuk. Hanya kalau masuk jadi pekerja sahaja. Saya tengok Kowe ustaz, dia tak ada bab tu. Siapa rajin, siapa hebat, siapa power, dia boleh buat. Kami pioneer ustaz, masuk mula-mula. Buat dulu. Bukan bisnes saya, bisnes orang. Tapi kenapa masuk? Sebab nampak opportunity kuat. Kita ada networking yang bagus. Orang Melayu pasarannya banyak. Saya tak perlu fikir nak buat produk. Saya cuma fikir macam mana nak bagi produk ni masuk ke rumah orang. Saya setak rakan-rakan, saya ajak mereka. Alhamdulillah ustaz, kami bukan saja jadi pioneer Kowe di Malaysia, kami juga menjadi mentor kepada Kowe Thailand, Singapura, Indonesia dan termasuk HQ panggil kami terang macam mana kami buat sale. Ha, adakah dia start bisnes? Tak. Saya nak cerita bahawa jangan fikir bila sebut bisnes, saya kerja ustaz, saya mana ada fikir apa. Dia mudah hai tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak start fikir sekarang, satu hari orang tolong fikir untuk tuan-tuan. Nak tanyalah, kalau orang lain tolong fikir, dia fikir apa? Dia fikir dua saja. Mamat ni berapa gaji dia nak potong? Mamat ni dah lama ni, rasa bila kena nak tenang dia keluar. Dua tu saja pemikiran predator ni tuan-tuan. Tak percaya cakap saya? Never mind. Tetapi yang saya beritahu, sebelum jadi begini, ya Allah, apakah nasib yang kau bagi kepada aku? Ujian ini terlampau berat, ya Allah. Mereka buang aku daripada kerja, ya Allah. Apakah nasib aku? Jawapannya, kamu memberikan nasib kamu pada orang, menyebabkan orang menentukan nasib kamu. Bukan kamu duduk di bawah Allah Ta'ala, berusaha di bawah lembangan lembayung Allah. Maka kamu sudah meletakkan rezeki kamu bukan lagi di bawah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ucapan ini bukan maksud tak boleh kerja dengan orang. Ucapan ini kena maksud bahawa satu hari tuan-tuan kena keluar daripada menjadi hamba manusia.